Wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, bertemu lagi kita dalam kuliah ringkas pada petang ini. Saya baca satu hadis pada petang ini yang berkaitan dengan fadilat solat, fadilat saf pertama dalam solat berjamaah. An Abi Amamah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala as-saffil awwal. Qalu ya Rasulullah wa 'ala al-thani. Qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala as-saffil awwal. Qalu ya Rasulullah wa 'ala al-thani. Qala wa 'ala al-thani. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'u suhufakum wa hazu baina manakibikum wali nu fi aidi ikhwanikum wasuddu halala wa inna syaitana yadkhulu fima bainakum bimanzilatil hazafi, yakni aulad ni saghar. Rawahu Ahmad At-Tabrani. Arti hadis, Sayyidina Abu Umamah radhiyallahu an meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla merahmati dan para malaikat mendoakan rahmat untuk saf pertama. Para sahabat radhiyallahu bertanya, ya Rasulullah, adakah fadilat ini untuk saf kedua juga? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla merahmati dan para malaikat mendoakan rahmat untuk saf pertama. Para sahabat radhiyallahu bertanya lagi, ya Rasulullah, adakah kelebihan ini untuk saf kedua juga? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, kelebihan ini untuk saf kedua juga. Baginda sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, luruskan saf kamu, selarikan bau-bau kamu untuk menyamakan saf-saf itu, berlembutlah antara saudara kamu, patuhkanlah semua ruang-ruang, penuhkanlah semua ruang-ruang kosong, kerana sesungguhnya syaitan akan mencelah di antara kamu apabila melihat terdapat ruang kosong dalam saf, seumpama anak kambing. Masnad Ahmad At-Tabrani. Keterangan, maksud berlembut antara saudara ialah sekiranya ada orang yang menyentuh dan menggerakkan kamu ke belakang atau ke depan sedikit untuk membetulkan saf, maka hendaklah kamu memberi kerjasama. Ini penekanan yang disebut keterangan di sini, iaitu berlemah lembut, ya, dalam membetulkan saf dalam solat, ya, berlemah lembut. Kalau kita dapat faham di sini, berlemah lembut dalam membetulkan saf ketika nak mendirikan solat berjemaah. Kalau kita nak kaitkan dengan fahaman yang lain juga, seperti boleh saya fahamkan juga, iaitu berlemah lembut apabila kita beramai-ramai untuk melaksanakan sesuatu kebaikan. Maksudnya kalau kita nak buat kebaikan tu kena berlemah lembut. Kadang-kadang kalau kasar, jadi tak jadi kebaikan itu, ya. Jadi mungkin kita dapat belajar daripada keterangan ini. Itu fahaman saya lah untuk dikaitkan lagi dengan lebih menyeluruh, ya, tentang maksudnya dikatakan berlemah lembut, ya, berlemah lembut antara saudara. Maksudnya supaya tidak ada berlaku orang kata
perkara-perkara yang tak diingini, ya, yang apabila nak buat kebajikan, nak buat kebajikan, kita ni kena orang kata berlemah lembut. Kalau kadang-kadang bila kita berkasar langsung tak jadi nak buat kebajikan. Okey, itu keterangan daripada hadis ini. Kita balik kepada cerita sahabat tanya Rasulullah dalam saf yang pertama, tentang saf yang pertama, fadilat saf yang pertama. Kemudian Rasulullah jawab, dia tak jawab, dia hanya jawab kali yang kedua, dia kata fadilat untuk saf yang pertama. Kemudian kali seterusnya ditanya lagi, kemudian baru dia jawab ada saf yang kedua. Maksudnya kelebihan saf yang pertama itu lebih utama daripada saf yang kedua. Maka sebab itu Rasulullah SAW jelaskan dua kali di sana. Jadi kita dituntut supaya menduduki saf yang pertama. Dan ada hadis yang lain menjelaskan yang bermaksud, kalaulah kita ni tahu tentang kebaikan, kita katakan saf yang pertama ni, maka kita akan berebut-rebut untuk nak duduk dalam saf yang pertama, kan? Jadi kalau tak dapat duduk, kita rasa kita nak cabut undi, nak buat undi, kita nak cabut undi supaya orang kata tak dapat puas hati lah. Maksudnya kalau tak dapat duduk yang saf pertama pun kita puas hatilah, sebab dah kita cabut undi, yang dah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita faham dengan maksud itu, maka maksud fadilat yang lebih itu dalam saf yang pertama itu, maksudnya kita akan berlomba-lomba untuk duduk saf yang pertama. Jadi dapat kita faham di sini, maka kita dituntut supaya apabila nak solat berjamaah duduk dalam saf yang pertama. Kemudian ditekankan tentang rapatkan saf, tentang bau sama bau, jangan ada tempat yang kosong. Maksudnya supaya tidak ada syaitan yang ada duduk di celah-celahnya. Tapi dengan zaman COVID ini, atas SOP yang tertentu, maka atas maslahah, kata-kata kehidupan, maslahah ke nyawa, kan, kita katakan, maka dalam hal ini maka kita kena mengikuti SOP yang mana yang telah diperbincangkan oleh ulama-ulama tentang perkara ini, kan. Jadi kalau kita tengok dalam haji pun kita tengok, ya, dalam bab haji kita baru ni, dalam video bab haji baru ni kita tengok, ya, pergi melontar pun maksudnya jarak-jarak ada tempat duduknya macam duduk dekat bank ni, tanda kan macam kat kaki kat bank, duduk berdiri kat sini baru boleh melontar. Begitu keadaannya, maksudnya begitulah, ya, telah diputuskan oleh ulama-ulama. Jadi berkaitan dengan itu, maka atas maslahah, ya, maslahah nyawa manusia itu, maka kita kena ikutlah SOP itu, atas dia katakan maqasid syariah, kita katakan, ya. Okey, itu berkaitan dengan hadis yang kita bacakan tadi. Jadi tapi dalam bab ini kita sembang sikit, ya, dalam hal ini kadang-kadang kita orang Melayu ni baik hati. Kadang-kadang bila azan, ya, bila qamat saja, kadang-kadang kita offer kawan kita pergi ke depan, duduk baik depan, kan. Patutnya kita dalam hadis ni dituntut kita supaya pergi duduk depan, ya, tapi kita kadang offer kawan kita, baik hati kita. Itu budi orang kata budi pekerti orang Melayu gitulah, hormat, kan. Lebih-lebih kalau orang tu orang tua, kita hormat orang tu bagi dia duduk depan. Tapi dalam bab ini, dalam hadis ini jelaskan kepada dia, tak kira tua ke muda ke, ya, nak dapat fadilat saf pertama itu kita kena duduk dalam saf yang pertama. Jadi kadang-kadang kalau ada lah orang kata ada lagi lah tabiat yang macam ini, kan, yang offer tu, kita offer diri kita dulu, ya, offer diri kita dulu. Sebab banyak fadilatnya yang disebutkan dalam hadis ini. Jadi itulah yang dapat kita bincangkan pada petang ini berkaitan dengan fadilat solat, fadilat saf yang pertama dalam solat berjamaah, dan juga kita katakan berlemah lembut dalam melaksanakan sesuatu kebajikan, ya, sesuatu ibadat kebajikan, ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah yang dapat saya sampaikan pada petang ini. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, lemah itu kelemahan daripada diri saya minta ampun, minta maaf. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.